Ya, kenapa? Anak-anak dah pergi makan belum? Baru lepas sembang pokok. Apa nak cerita ni? Meriah sangat kamu sembang ni. Apa sembang kamu ni? Abang kan faham. Abang tak kacau kamu lah. Abang baru lepas sembang baru lepas siram pokok. Pokok bunga, pokok laman. Apa cerita kamu? Bini kamu mana? Cari makan. Cari makan pagi. Dah breakfast. Oh, rancak menang sembang kamu ni. Abang kan faham pun.